Kalaulah umpamanya kita dalam ada masalah ke apa kemudian kita teringat aku ada buat satu amal yang aku ikhlas betul-betul kerana Allah Taala. Ya Allah dan lantaran amalku itu ya Allah kalau engkau terima ya Allah kau lepaskan aku daripada permasalahan ini. Boleh ya. Tak apa orang kita dengar Aku pernah sekali sembahyang terawih Betul ikhlas pada Allah Ta'ala Sujud pada Allah Ta'ala Di tengah malam Hati aku mengharap pada Allah Ta'ala Kalaulah itu diterima ada nilai sisimu Ya Allah Lepaskan aku daripada masalah ini ha? Dengan amal kita sendiri Yang beri markah Allah Tapi kita boleh gunakan untuk kemanfaatan kita Ini kan pula dengan orang salih ha? Orang salih Ya Allah dengan berkat fulan bin fulan ha? Lepaskan Baik Semoga Allah Ta'ala ampun segala dosa kita. Semoga Allah Ta'ala tetapkan iman kita. Semoga Allah Ta'ala meredai kita. Semoga Allah Ta'ala pandang kita. Semoga Allah Ta'ala mudahkan segala urusan kita. Semoga Allah Ta'ala karunakan kita dapat menjadi hamba yang taat kepadanya. Hamba yang patuh kepadanya. Membuat perkara-perkara yang diredainya dan meninggalkan perkara-perkara yang dimurkainya. Semoga lah apabila sampai ajal maut kita nanti Allah Subhanahu Wa Ta'ala matikan kita dalam keadaan beriman dalam husnul khatimah ma amin Allahumma amin Sambung baca kitab kita sampai muka surat bismillahirrahmanirrahim dalam riwayat Abu Daud dan Ibnu Majah seorang berkata ya Rasulullah bolehkah aku berbakti kepada orang tuaku dengan sesuatu setelah mereka meninggal nabi menjawab boleh dengan mendoakan mereka dan memohon diampunkan mereka menepati janjinya setelah mereka meninggal menghubungi sanak kerabat yang hanya boleh dihubungi dengan mereka serta memuliakan teman mereka. Ibn Hibban juga meriwayatkan dan menambahkan seorang laki-laki berkata alangkah banyak dan baiknya itu ya Rasulullah. Rasulullah berkata amalkan ia. Baik. Jadi kalau mak bapak kita meninggal, mak bapak dah meninggal cara nak nak berbakti kepadanya iaitu apa? Mendoakannya. Minta Allah Ta'ala ampunkan dosanya. Minta Allah Ta'ala kabulkan segala amalnya minta Allah Taala tempatkan rohnya di kalangan orang-orang salihin tu satu ya dan segala apa-apa maksudnya kemas masa hidup tu kita yang teruskan sampaikan janji-janjinya dengan orang dia tak dapat tunaikan lagi dia janji kadang-kadang janji tu kita kena tunaikan wajib kalau janji merupakan hutang wajib kita bayarlah tak boleh tidak kalau yang yang hutang tu wajib kita bayar tapi kalau janji-janji yang lain umpamanya lah janji yang tak tak masuk dalam wasiat janji yang tak masuk dalam apa perkara-perkara wajib sempamannya dia bilang ah ha? ha, nanti saya janjilah awak kerja kahwin nanti saya datang nak tolonglah nak rewang begitu saja ah ha, tak ada tak ada involve duit ke apa umpamanya dia dah meninggal kita yang tunaikan janjinya ha? Pak Man, Bapak kan selalu kalau Pak Man kalau kerja kahwin, Pak, Bapak yang bantu. Bapak tak ada, saya ganti Pak Man ya. Bikin apa? Ah, tunaikan janji dia. Apa sahaja yang kita dah tahu, Bapak kita dah ada janji. Ah, Bapak, hujung minggu ni nak apa ni? Aku tak boleh, aku dah janji sama Pak Man kau. Aku nak bikin apa perkara dengan dia. Meninggal Bapak kita sebelum hujung minggu. Kita sampaikan janji dia. Janji-janji biasa sekalipun. Janji-janji biasa sekalipun. Eh? Ataupun pekerjaan itu lah yang dilakukan oleh sahabat. Saya nak berbakat radiyallahu anhu tanya sama Siti Aisyah, Ya Aisyah, ada apa-apa yang Rasulullah lakukan yang boleh aku teruskan selepas kematian Nabi ini? Itu Nabi beri makan kepada orang Yahudi di luar Madinah, luar Madinah jauh. Ha, Nabi hari-hari pergi, dibuat oleh Sayyidina Abu Bakar. Ha, diteruskan segala janji-janjinya, segala khidmat baktinya, diteruskan. Dan sambung dengan ahli kerabatnya. Sambung ahli kerabatnya dan juga sambung dengan siapa yang tak tersambung kecuali dengan dia. Siapa? yang kita selalu bilang oh ni relatif on my father side on on, on your father maka whoever on your father side kau jalin bukan orang oh, yang, yang meninggal bapa kau kau jalin dengan yang, yang mother side ha kalau yang meninggal bapa kita kita baik dengan apa adik beradik dia sepupu dua sepupu dia sahabat-sahabat dia jiran lama dia semua yang dia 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 dia, dia yang hubung kait dengan dia yang tidak terjalin dengan orang itu kecuali menerusi dia ha bapa kita meninggal, kita buat baik dengan mak kita punya sepupu. Tak ada kena mengena lah. Itu karabat kita. Tapi dari bapa bukan bapa punya side. Itu my, our mother punya side. Aa, yang, yang yang tidak terhubung kecuali dengan mereka. Siapa? Sedara mara dia, sepupu-sepupu dia. Khususnya siapa kita bilang lagi? Anak-anak dia. Anak-anak dia siapa? Anak-anak dia adik-beradik kita lah. Adik-beradik kita. Ada orang adik-beradik pun tak berbaik lepas mati mak, mati bapak. Ha? Adik-beradik kandung lagi, tak berbaik, tak boleh. Demi mak bapak kita dalam kubur, mesti jalin. Tapi ada sahabat Nabi mengatakan kepada Nabi, Ya Rasulullah, ada saudara aku, kalau aku nak buat baik, dia makin marah. Kalau aku cakap, dia makin tak tak happy dengan aku. Aku dah hubungi ni berapa kali. Nabi bilang, kalau kalau betul cakapanmu itu, maka kamu doakan saja. Kamu doakan dia saja dan apa kamu cuba juga teruskan seberapa bagaimana. Silahnya kita bilang tepuk sebelah tangan, tetap akan berbunyi. Berbunyi di mana? Berbunyi di jannah nanti. Ha, jadi kita dianya kita tak tahu tapi kitanya tak dapat cas apa? Tak dapat cas putuskan satu rahmi. Kalau ditanya kenapa kau putuskan satu rahmi? Aku tak putus. Kalau putus takkan akan aku doakan dia. Ha? Dan kita cuba juga, antar juga message. Kalau zaman kita sekarang lagi, tanya khabar, Assalamualaikum dalam WhatsApp, dalam apa, paling-paling tidak. Kena jalin, kena jalin. Ha? Dan khususnya lagi itu dah adik-beradik sekandung. Yang lebih lagi selalu jadi renggang dan pisah terus adik-beradik lain mak. Adik-beradik lain mak. Ya, adik-beradik lain mak. Satu bapa sebab itu kalau orang ada dua, tiga isteri, kena jalin tak boleh tidak. Ha? antara madu dengan madu tak nak dapat, tu lain cerita. Anak dengan anak. Ini adik-beradik ni. Ada urusan pembahagian harta, ada urusan wali di situ. Ha, ada urusan wali di situ adik-beradik sekak adik-beradik sebab apa ha? boleh jadi wali boleh jadi wali ya ada, dan apa adik-beradik ha, adik-beradik tak boleh tidak jadi orang kalau ada dua dua isteri anak-anaknya mesti dijalinkan ha, jadi kita jalinkan jalinkan tentang harta tu pandai-pandailah berbagi dan tak boleh tidak baginya mesti ikut faraidlah mesti ikut faraid ya takdirlah sebelah satu pihak sana sedikit pun tak ada sebut harta bapa ke apa, kita pun jangan tanya sayuginya. Walaupun hak kita. Kenapa? Tanya pasti gaduh. Tak tanya pun kadang-kadang gaduh. Tak tanya pun kadang-kadang susah nak berbaik. Ini kan pula tanya bab harta. Ya, pasti gaduh. Sudahlah. Ha? Alhamdulillah kalau kita pun mewah pun bukan duit kita, duit bapa juga. Dan kita tak tahu apa. Kalau orang ketengahkan, kita ambil orang tak ketengahkan. Sudah. Ha? sudah. Apa? Kalau kita halalkan pun siapa, ingat ya, kalau apa-apa faraid segala itu, segala-gala itu bahagian kalau hak kita, hak kita dari Allah dari Allah tak ada siapa boleh curi dari Allah tak ada siapa boleh curi walau satu sen sekalipun kalau dia ambil seratus ekar tanah sekalipun Allah akan kembalikan pada kita tak dunia, akhirat tak dunia, akhirat dan kalau di akhirat, pakainya kekal abadi di dunia pun, kita dapat pun, kita akan tinggalkan juga kalau di akhirat tu kekal abadi ha? tapi kesian pula abang kita makan harta haram kau sebut halal aja abang kau anak beranak makan halal dan kau punya sedikit pun tak, pun tak rugi. Sikit pun tak rugi. Sikit pun tak rugi. Tapi harga selatu rahmi, harga membuat mak bapak kita happy dalam kubur, itu tak ada nilai harganya. Ya, Tak ada nilai harganya. Bapak dalam kubur tahu, salah seorang anaknya jahat, nakal, gelapkan wang, tak kasih adiknya, umpamanya. Nanti dia tunggu anak lagi satu macam mana pula. Alhamdulillah, anak satu nakal, anak satu baik pula. Tak tanya pun. Ha? Leganya di hati dalam kubur. Anak satu putuskan satu rahmi. Yang lagi satu macam mana pulaknya? Ha, pinggan tak letak, nasi tak dingin. Dia tak nak, kami pun tak ingin. Oi, oh, tak boleh. Ha, kita kena jalin. Anak satu jahat tapi nak anak satu baik. Kita main peranan anak-anak yang baik. Ha, begitu ya. Orang dah mati, jalin. Jalin dengan ahli keluarganya. Jalin dengan sahabat-sahabatnya, teman-temannya pun. Ha, teman-temannya pun. Selalu kita lihat dia orang-orang tua-tua zaman dahulu. Nanti bawa kita rumah kawan-kawannya. Bawa kita rumah saudara maranya. Biar apa kita jalin. Eh? Biar kita jalin demi dia. Demi dia. Maknanya banyak tak masih boleh bakti dengan orang tua? Banyak boleh buat bakti dengan orang tua kita. Banyak boleh buat bakti dengan orang tua kita. Walau dah meninggal dunia, masih banyak boleh buat bakti. Khususnya hutang tak boleh tidak. Ah ha? orang tanya hutang-hutang macam mana? Hutang baginya ikut kadar faraid. Sebab nasib awak lah. Nasib awak. Bapa awak meninggal ada tinggalkan duit 100 juta. Awak dapat tak? Awak dapat. Begitulah juga kalau bapa awak meninggal ada sakit. Mungkin berpindah kepada anak tak? Memang dalam darah awak kan? Ha, bapa sudah meninggal dulu. bapa pun mati sakit semput. Jaga-jagalah. Tak lama awak pun semput jugalah. Begitu. Mewarisi kan? Mewarisi. Begitu juga hutangnya. Nasib awak. Kawan nasib kau lah. Bapak kau meninggal tinggalkan duit 100 juta. Nasib aku, bapa aku meninggal tinggalkan hutang 100 juta. Begitu, apa hutang pun dibagi, pusaka pun dibagi ikut faraid, hutang pun dibagi ikut faraid. Hutang pun dibagi ikut faraid. Bapa, bapa ada hutang, taruhlah apa 100 ribu, bagi faraid. Bagi juga, kira juga. Ini sekarang kita nak kira ya, bahagian kita daripada peninggalan ayah. Baik, yang sebut apa pun. Jadi, kau dapat dua bahagian, satu bahagian, satu bahagian semua, bagi semua, bagi adik-beradik semua, siapa, siapa, yang patut dapat apa semua. Sekarang yang bapak tinggalkan bukan harta tapi hutang. Ha? ha jadi kau ambil daripada seratus ribu, kau kena bayar sepuluh ribu, kau kena bayar dua puluh ribu, kau dua puluh ribu, dua puluh ribu. Ha, itu begitu, itu kita jangan bilang tak adil lah. Habis bapak kau meninggal dapat duit, kau dapat, kau tak bilang tak adil pula. Cuma bilang tak adil lah bukan kita yang kerja pasal kita dapat. Dapat suka lagi ya, buat kundur hidup selamat lagi ya. Habis hutang bapa dapat boleh bilang tak adil. Adil Allah Ta'ala. Adil Allah Ta'ala. Begitulah juga kalau takdir awak mati ada hutang bapa juga kena bayar. Betul tak? Nah, bapak kan jadi warisnya, penerima pusakanya. Kalau awak mati awak ada hutang bapa juga yang kena bayar. Ha, sangat adil hukum Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ha, juga kalau bapa meninggalkan pusaka awak dapat tak ada pula awak bilang tak adil. Nah, macam mana ni aku dapat ni bukan harta aku ni macam mana ni. Tak bingung pula ya. Allah nak kena hutang bapa aja sudah bingung. Adil Maha Suci Allah Subhanahu Wa Taala. Baik ini kalau bapa awak mati, kalau awak mati macam mana? Takkan keluarga yang menjelaskan hutang awak. Ha, begitu ya. Semua kena jadi hutang pun berbagi dalam faraid. Kalau seberapa daya hutang tulis, kasih tahu anak-anak kita. Jadi anak-anak kita boleh cepat bayarkan ya. Baik. Dalam riwayat Muslim, Ibn Umar berjumpa dengan seorang lelaki Arabi di tengah perjalanan ke Mekah. Ini yang kita selalu bawakan cerita ini ya. Apa budak orang Badwi, orang Badwi. Segera Ibn Umar memberikan salam, menumpangkannya atas himarnya serta memberikan serban di kepalanya kepadanya. Serbannya dibukanya ambil kasih serbannya ya, serbannya. Ibn Dinar berkata, aku berkata semoga Allah membalas kebaikanmu. Sungguhnya mereka orang Arabi cukup dengan sedikit. Ibn Umar berkata, sungguhnya ayah orang itu adalah teman ayahku, Umar bin Khattab. Aku dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sebaik baik berbakti adalah bersilaturahmi. seorang anak kepada keluarga dan teman ayahnya. Ha, ini yang selalu saya bawakan gini ya. Anak Sayyidina Umar, Sayyidina Abdullah bin Umar tengah jalan on the way nak pergi Mekah nampak orang Arab Badui. Orang Arab Badui ni orang tak begitu umpamakan dah. Dia pun dia pun tak begitu umpamakan orang sebab cara dia memang gitu. Sikit tegur lebih kurang ah ha, macam ada bagus, ada bagus mah, ada bagus. Ah, lah. macam orang Kuala lah lebih kurang kita macam orang asli kita bilang ya. Ha. Ah. Begitu dia tak ada tak ada nak ramah tamah. Dia style dia lah. Nah. Ha. Ini Ibn Omar jumpa ramah tamah. Ah. Asyati Rawat, keldainya pun dia bukan tumpangkan, dia beri keldai. Dah kasih dah tegur ramah tamah, kasih serbannya, kasih apa keldai pun dia berikan. Ha? bukan tumpangkan, berikan keldai. Maka sahabat ni bilang, ini orang badui kau tegur siapa pun dah cukup lah sampai kau begitu. Aku tak kau tak tahu, bapa dia tu kawan baik bapa aku. Ha, member Sayyidina Umar Al-Khattab. Tengok Sayyidina Umar yang member dia orang badui-badui aje tau. Sayyidina Umar orang yang tak tak ada member. Rasulullah bilang Umar ni cakapnya benar sebab itu dia tak banyak member. Betul. Umar banyak orang tak suka dia. Bukan tak suka apalah pasal apa dia tegas. Dia bilang yes, yes. Dia bilang no, no. Orang gini banyak orang tak suka. Orang bilang merepeklah, apa semualah begitu ya. Ha. Apa atas Sayyidina Abu Bakar sebelum meninggal. Bilang sama sahabat-sahabat ha, yang akan gantikan aku Omar Al-Khattab. Sebab pada zaman permintaan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Omar tu qadinya. Allah punya setrik ya. Ha. Maka dia bilang, Ya Omar, Ya Abu Bakar, apa kau nak jawab depan Allah? Ha, apa kau nak jawab depan Allah kau tinggalkan untuk kami untuk takbir kami orang yang sangat keras dia bilang akan aku jawab depan Allah ya Allah aku tinggalkan sebaik-baik manusia di kalangan mereka ha, paling keras tapi sebaik-baiknya ha, saya Omar tak banyak member membernya pun orang badui aja ya. orang badui aja ya, yang kasar-kasar boleh terima dengan dia saya Omar ya. saya Omar maka aku dah dengar Sadat Rasulullah mengatakan sebaik-baik berbakti ialah berselatu rahmi dengan keluarga dan teman ayah kita. Jadi itu cara dia nak berbakti kepada Sayyidina Omar yang telah meninggal dunia. Dia berbakti dengan siapa? Bukan kawan dia. Kawan dia punya anak. Ha, kawan dia punya anak. Sebab itu orang kita dulu-dulu ya. Ha, ini awak dengan dia saudara ke adik-beradik? Tak ada. Datang sekapal. Datang sekapal dari Jawa, dari Padang, dari mana. Datang sini naik sekapal. Terus jadi akrab. Dia kerap. anak dia dengan anak dia. Kadang kahwinkan. Kalau tak kahwinkan pun jalinkan macam mana apa semua jadi kan akrab jadi saudara jadi saudara ya tengok ya tak cukup khidmat dengan orang tua dah meninggal kawan-kawan dia pun kita khidmat kita apatah lagi kalau mak bapak masih hidup ya jangan ya kalau mak bapak masih hidup jangan ya jangan kita sia-siakan kalau mak bapak masih hidup nah, kalau mak bapak masih hidup macam mana pula apa cerita kawan-kawan dia saudara mara dia kalau dia masih hidup kita bawa dia jumpa saudara mara dia, sahabat dia. Ha? Kalau mak pak kita suka lah umpamanya. Ha, ayo mak, kita nak ziarah mak nah. Ayuk mak, kita nak ziarah apa? Mak jah. Ha, mak punya kawan lama dia gitu. Ha. kan orang tua suka. Bawa, kita yang bawa. Jadi kita pun dapat kenal kawan-kawan dia, saudara mara dia. Ha? Kita dengar sepupu dia masih ada. Kan orang tua-tua suka dengar saudara mara dia. Ya? tak lama pun dah tak ada dah jumpa-jumpa lagi dia dah meninggal ataupun kalau dah nyanyuk dia, dah tak kenal lagi pun orang ya ha. bawa bawa mak kita kasi dia gembira jumpa sahabat-sahabat lama dia jumpa kawan-kawan dia bawa muliakan bawa mak kita mana ke mana mak mana ke mana ha, kita bawakan kasi mak kita happy ha. kita kasih mak kita anak kita nak tengok beruk kat zoo aja kita bawa mak kita nak jumpa kawan dia kita tak nak bawa mak tau mak ya mak tak boleh tidak kalau mak tu mak bapak kita junjung tinggi dia nak apa semua begitu ya. Sebab ha, sebut tentang mak bapak mertua pun. Kadang, Kadang orang tanya, "Abi mertua sama tak ustaz?" Mertua kena hormat, kena muliakan. Ada hak kita, ha? apa terhadap dia ada tanggungjawab kita juga ada. Walaupun tak semacam mak bapak kita pun, tapi nombor satu dia orang tua. Ha? Orang tua bukan mak bapak kita kandung yang akan mendoakan kita Rabir fili wali wali daya siapa cucu dia tau darah daging dia juga cucu dia anak kita kan cucu dia yang menemani kita siapa anak dia tau anak dia kucing kau buat baik pun dapat pahala ini kan pula ayah ibu kepada isterimu ah ha? jangan berkira sangat jangan berkira sangat of course dia punya hak tak macam mak bapak kandung kita tetapi tetap dia ada keistimewaan ah ha? kucing kau muliakan pun kucing kau happykan pun dapat pahala besar ini kan pula mak mertua. Ya. Yang ada orang dari ini tau. Kalau kita bilang, oh mak tak tahu tanggungjawab. Terus mak mertua minta apa semua. Tak boleh mak. Tak boleh. Tu, dah ready nak pasang blok dengan mak mertuanya, dengan bapa mertuanya. Jangan begitu. Nanti awak dapat menantu yang begitu juga. Ya. Dalam riwayat Ibn Hibban dari Abi Burdah ia berkata, Aku pergi ke Madinah. Kemudian Abdullah bin Omar mendatangiku. Seraya dia berkata, Tahukah engkau mengapa aku mendatangimu? Aku berkata tidak. Lalu dia berkata, Aku dengar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda. Siapa yang suka bersatu rahmi kepada ayahnya dikubur? lah kepada saudara-saudara ayahnya setelah dia meninggal. Dan sungguhnya antara ayahku, Omar dan ayahmu adalah saudara dan kawan. Maka aku suka untuk menyambungnya. Saya nak Omar, saya nak ambil Omar, dia ambil berat ya. Kawan bapaknya, kau tahu tak aku jumpa kau kenapa? Nak sampaikan mesej daripada Rasulullah sekali. Hadis sampaikan sambil dia pun nak buat bakti. Ha? kalau kita nak ziarah bapak kita macam mana cara nak ziarah bapak kita di kubur ibarat kita jumpa dia tu macam mana pahalanya macam kita kunjung dia kunjung siapa-siapa saja yang ada hubungan kait dengan dia saudara mara sahabat andai kita kunjung ya kunjung Masih ada lagi tak ya sahabat-sahabat bapak kita ya tak ambil tahu pun ha? masih ada lagi tak saudara mara dia Allah dah meninggal ya anak-anaknya Batu orang dulu akrab ya. Akrab sekali. Akrab. Dalam hadis as-sahihain maupun yang lain dan yang masyur dengan riwayat yang bermacam-macam disebutkan bahawa dahulu ada tiga orang suka keluar menziarahi keluarganya. Pada suatu hari di tengah perjalanan mereka ditimpa hujan dan berteduh di dalam sebuah gua. Tiba-tiba ada sebuah batu besar menutupi gua tersebut mereka berkata batu ini tidak akan boleh terbuka kecuali jika kalian berdoa dengan kesalihan amal kalian boleh itu namanya kita tawasul dengan amal kita sendiri kalau dengan amal kita sendiri pun boleh ini kan pula dengan orang lain ha ya, ini kan pula dengan orang lain kalau lah kita dalam ada masalah ke apa kemudian kita teringat aku ada buat satu amal yang aku ikhlas betul-betul kerana Allah taala ya Allah dan lantaran al amalku itu ya Allah kalau engkau terima ya Allah kau lepaskan aku daripada permasalahan ini. Boleh ya. Tak apa pun kita dengar aku pernah sekali sembahyang tarawih betul ikhlas kepada Allah Taala, sujud pada Allah Taala di tengah malam, hati aku mengharap pada Allah Taala. Kalaulah itu diterima ada nilai sisi ya Allah, lepaskan aku daripada masalah ini. Ha? Dengan amal kita sendiri yang beri markah Allah, tapi kita boleh gunakan untuk kemanfaatan kita ini kan pula dengan orang saleh. Ha? orang saleh ya Allah dengan berkat fulan bin fulan, ha? lepaskan. Baik. Jadi tiga, satu, tiga, orang terperangkap dalam sebuah gua, termasuk berehat betul dalam gua. Batu besar jatuh menutup gua. Mereka berdoa, mereka berdoa ya. Tiga orang. Dalam sebuah riwayat, setengah mereka berkata, ingatlah akan apakah amal baik yang telah engkau perbuat untuk Allah. Lalu berdoalah dengannya supaya Allah Taala membuka batu itu. Dalam riwayat lain, lain lagi, batu telah jatuh dan menutupi pintu gua yang yang tahu tempat kalian hanyalah Allah. Maka berdoalah kepada Allah dengan amal yang telah kamu lakukan. Kemudian salah seorang daripada mereka berdoa, Ya Allah, aku ada kedua orang tua yang telah tua. Tidak pernah aku minum sebelum mereka. Pada satu hari aku pergi mencari kayu. Sebelum mereka tidur, aku memerahkan susu untuk mereka. Apabila telah siap memerah susu, aku lihat mereka telah tidur. Namun aku tidak suka minum sebelum mereka. Maka aku ber, berdiri saja di samping mem, sambil memegangi gelas di tanganku menanti mereka menanti mereka bangun hingga pagi. Kemudian mereka bangun dan meminum susunya. Ya Allah jika sekiranya aku berbuat demikian hanya mengharapkan redamu maka bukakanlah batu yang menghalangi kami ini lalu batu itu pun bergerak sedikit di mana mereka belum boleh keluar ha? kemudian ada orang lain ada orang lain ya ada orang lain ada orang lain, ada orang lain ada, dengan dia punya apa tawasulnya ya yang ni tawasul dengan apa dengan bakti kepada orang tua besar tau Pahala dengan orang tua ni sangat besar dia setiap hari dia balik dia perah susu dia kasi mak bapak dia minum sebelum dia ataupun anak-anaknya minum sekalipun dia serah mak bapaknya dahulu. Satu hari dia pulang lewat, dia dapat apa dia perah susu, dia tengok mak bapaknya dah tidur. Anaknya belum tidur, masih nangis, masih lapau lagi. Anaknya tahan dia tak kasih dulu, dia dah nak kejut dengan bapaknya tak sampai hati dari hat. Tunggu, dia tunggu, dia tadah sambil apa dengan tadah dia punya susu tu. Ha, sambil dia ditatang tunggu mak bapaknya bangun saja pagi mak susunya mak nom baru kena anak-anaknya dan itu dibuat semata-mata nak cari reda Allah Ta'ala. Ya Allah, dengan amalan aku itu, kau bukakanlah. Terbuka sedikit pintu buah. Yang satu pula, dia bilang aku dulu ada pekerja. Aku dah bayar gaji semua pekerja-pekerja aku. Tinggal satu belum balik. Dah balik sebelum ambil gajinya. Aku simpankan gajinya. Iaitu gajinya berupa haiwan, ternakan. Maka, aku piara baik-baik. Aku biarkan banyak-banyak semua. Selang berapa tahun, dia datang. Aku minta gaji aku. Ha. Aku beri tu gaji engkau. Semua. Kau jangan olok-olokkan uluk aku. Mentang-mentang ha, aku ni pekerja. Kau konon-kononkan aku pulaknya. Ha, betul gaji kau. Ini jenis pekerja yang tak arti diuntung. Lah, ya? ha, ni betul kau punya. Aku dah aku dah biakkan. Sementara ni aku piara. Biak pula banyak. gitu. Ambil. Dia ambil satu pun dia tak tinggalkan. Oh. Ha, dan tak ucap terima kasih pun. Ha, tak ucap terima kasih pun. Dia ambil. Tak apalah dia punya. Rela. Batu bergerak. Yang satu lagi pulaknya. Ada seorang perempuan dia berkenan budak perempuan itu dia pikat-pikat tak dapat pujuk-pujuk nak bawa lari pun tak nak bawa lari umpamanya ya kemudian apa yang dia bikin pada satu zaman zaman kelaparan kesusahan budak anak perempuan ni datang wahai saudara minta sikit bantuan ah datang juga dia ya datang juga bilang boleh dengan syaratnya bayar dengan dirimu Perempuan ni tak nak. Balik. Tak nak. Sampai bila dia tahan. Masih lapar juga. Bapaknya kat rumah pun lapar semua. Datang lagi. Wah saudara. Dia eh, tak kasi. Dengan syarat. Itu juga syarat aku. Balik perempuan. Kali ketiga. Aku serahkanlah apa kau nak bikin. Bikinlah. Asalkan. Apa. Kau beri untuk. Bukan untuk aku. Untuk bapak aku. Dia pun wah dengan senang hati. Istilahnya. Sudah. Tinggal apa tupai dah di depan buah tinggal nak ditebuk saja tinggal nak ditebuk saja budak perempuan ni menangis kenapa kau nangis dia bilang kepada lelaki ni ittaqullah takutlah kau kepada Allah terus aku insaf aku tak jadi sekarang dapat peluang yang ditunggu sekian lama budak perempuan ni pun dah rela semua terus dia kasih seberapa keperluan budak perempuan ni dia kasih penuhkan kau baliklah Demi Allah aku lepaskan kau, aku tak jadi nak buat jahat kepada engkau dan demi Allah juga aku berikan pada engkau sumbangan ini ya. Ya Allah, kalau itu kau terima sebagai amal bakti semata-mata kerana mu ya Allah, lepaskanlah kami. Terus terbuka pintu gua tiga-tiga keluar. Ha tiga-tiga keluar. Ha begitu. yang satu ialah dengan mak bapak kita. Tengok dengan mak bapak kita, ya. Banyak untung. Ingatlah, ya Allah, kalau kita tak ada aman, tak ada tiga orang, kita seorang aja ter tertrap dalam gua ke, tertrap dalam kereta ke. Ya Allah, pernah sekali aku beri makan mak aku. Ingat lagi lain kali, ya Allah, pernah aku hantar mak aku klinik. Sedangkan anak aku sendiri demam. Ha, jadi ingat lain kali, ya Allah, aku pernah hantar bapa aku pergi, apa, dia nak pergi cari sayur pucuk ubi di apa tu namanya? Dia panggil raja. Sedang isteri aku sedang... Nak bersalin. Tahan aku hantar bapak aku. Tak hantar isteri aku. Umpamanya lah. Ha? Umpamanya. Dan aku tak buat itu semua. Tidak lain kecuali kerana -kera -kera -kera. ya Allah semata-mata. Ha? Tengok. Jadi tak? Jadi insyaAllah. Ya jadi. Kalaulah awak ada amal tanda untuk orang tua. Kalau tak ada tu wallahualam kita tak tahu. Ya. Baik. Dalam satu riwayat. Aku ada anak kecil. Dan per pekerjaanku ialah mengembala apabila aku memerah susu dan aku dahulukan kedua orang tuaku sebelum anakku. Dan pada satu hari aku pergi mencari kayu hingga petang. Anakku... Aku lihat kedua orang tuaku, orang tuaku telah tidur. Lalu aku memerah susu sebagaimana biasa. Aku bawa susu dekat mereka. Namun aku tidak membangunkan mereka. Serta aku tidak suka pula mendahulukan Anakku sebelum mereka. Padahal anak-anakku meringik-ringik ha, berada bersama denganku. Demikianlah keadaanku dan keadaan mereka hingga terbit fajar. Jikalau engkau tahu aku berbuat demikian semata-mata mengharap keredaanmu, maka bukakanlah batu ini hingga mereka dapat melihat langit. Kemudian yang lain menyebutkan dia telah menjaga diri dari perbuatan zina dengan anak perempuan pamannya. Serta yang lain juga menyebutkan dia telah memelihara harta pekerjaannya. Ha? Bukan harta pekerjaannya. Gaji apa pekerjanya. Ha? Harta pekerjanya, bukan pekerjaannya. Pekerjanya, betul ya. Maka terbukalah batu itu seluruhnya hingga mereka dapat keluar dan meneruskan perjalanannya. Ya. Tawasul dengan khidmat bakti kepada orang tua.